عليكم ورحمة الله وبركاته إذا الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ Sadaqallahul Azim Yang saya mulakan lagi saya hormati tuan-tuan, puan-puan warga chancellery yang saya rah, hormati sekalian <tongan> Pertama-tamanya merilah sama-sama kita rafakkan syukur pada Allah Subhanahu SWT kerana dengan izin serta limpah kurnianya pada pagi ini pada tanggal 5 Ramadhan ya, bersamaan 10 Mei kita dapat sama-sama bertemu diberikan kesihatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk meneruskan jaulah perjalanan Ramadan pada tahun ini. Alhamdulillah pada ketika dan saat ini kita masih lagi diberikan kemampuan untuk meneruskan ibadah kemanisan beribadah di bulan Ramadan ini. Satu bulan yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala yang dikurniakan kepada hamba-hambanya yang beriman. Dan alhamdulillah pada pagi ini juga kita masih lagi diberikan kehidupan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama kita mengecapi pahala yang ditawarkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang tiada tolok bandingnya berbanding dengan bulan-bulan yang lain. Dan insya-Allah pada pagi ini tajuk yang mungkin kita akan sama-sama kongsikan yang ini berkaitan dengan sifat puasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan perempuan muslimin dan muslimat yang berbahagia. Apabila kita lihat tajuk sifat puasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini satu tajuk yang kita rasa kita akan gambarkan bagaimana sekiranya Nabi SAW itu berpuasa. Kita dapat bayangkan bagaimana keadaannya Rasulullah SAW dan para sahabat pada ketika dulu mereka ini berpuasa dalam keadaan serba-serbi yang kekurangan berbanding dengan kita pada hari ini tuan-tuan. Mungkin kita tidak dapat untuk mengikuti kita tak dapat meniru 100% 100% apa yang telah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika diwajibkan puasa pada ketika dulu tetapi sekurang-kurangnya ya, kita dapat melihat bahawa bagaimanakah puasa-puasa ataupun puasa orang terdahulu mencapai darjat tahap seperti mana yang saya sebutkan dalam ayat Quran pertama tadi yaitu la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kamu ber bertakwa. Sebab apa tuan-tuan? Sebab ya, semakin lama semakin hari ya, apabila kita menghadapi Ramadan ini, Ramadan yang kita biasa ataupun kita sebut sebagai Ramadan yang lebih banyak perkara yang kita tahu daripada kita tak tahu. Sebab apa? Tiap-tiap tahun kita akan jumpa Ramadan. Ya, tiap, tiap tahun apabila tajuk tazkirah akan ceritakan benda yang sama. Maknanya perkara yang kita lebih tahu ini lebih banyak daripada kita tak tahu. Ya, tetapi bagaimanakah tahap darjat martabat puasa yang kita dapat pada setiap tahun? Tuan-tuan muslimin dan muslimat berbahagia, di akhirat nanti apabila manusia ini dibentangkan amal kebajikan, kata para ulama kita dapat melihat pahala yang kita perolehi. Kita dapat lihat pahala dengan mata kita sendiri tuan-tuan. Sekarang ni tak nampak. Ya? Kalau kita katakan semayang berjemaah 27 pahala yang kita dapat, nampak ke pahala tu tuan-tuan? Tak nampak. Tak nampak bentuk bulat ke, tiga segi ke, ada, ada apa ni, ada apa bintang ke, tak ada. Ya? Tetapi nanti kita akan diperlihatkan tentang pahala. Di depan kita dibentangkan Masya Allah, tabarakallah. Bergunung-gunung pahala di depan kita lantaran daripada amal kebajikan yang kita buat di dunia ini tuan-tuan. Apabila kita dibentangkan uh, amal kita ketika solat, maka di sinilah dibentangkan solat ya Allah. Ini rupanya amalan ataupun pahala solat aku. Dibentangkan tentang pahala kita kita baca Quran. Masya Allah, inilah pahala yang kita dapat selama ini. Dibentangkan tentang pahala sedekah kita. Ya Allah, ini rupanya besar banyaknya pahala sedekah yang kita dapat. Ketika kita sedekah kita kita di dunia dulu. Tetapi tuan-tuan, bila masuk kepada pahala puasa, kita tak nampak pahala yang kita dapat. Sedangkan ketika hayat kita di dunia, kurang lebih mungkin kita akan puasa 60 ataupun 55 tahun tuan-tuan. Tapi tak nampak pahala yang kita dapat. Kalau nampak pun mungkin sedikit. Jadi inilah yang kita tak nak bahawa yang disebut sebagai kita muflis ketika kita berpuasa berpuasa tapi tak dapat apa-apa ya, sebab apa disebutkan begitu sebab ada orang puasa ramai orang berpuasa tapi tetap melakukan maksiat ramai orang berpuasa tapi tetap mencuri ramai orang puasa tapi tak solat ramai orang puasa tapi tak mem apa ni bawang ah, bawang <laughs> ada lagi bawang ada ada lagi ada lagi <laughs> ha ya Membawang, membawang tu maknanya kita katakan Uh, mem me, menyimbang ataupun berbual dengan perkara, -perkara yang tidak berfaedah atau begitu kata mengumpat dan sebagainya maka inilah puasa yang tidak dilihat oleh Allah Subhanahuwataala dan mana mungkin puasa ini yang akan mendapat darjat la'allakum tattaqun ini sebab itulah kalau kita lihat para ulama terdahulu mereka ini apabila tibanya Ramadan uh, satu perasaan yang keterujaan yang teramat sangat akan dirasai oleh mereka kerana Ramadan ini sajalah yang mampu untuk meningkatkan darjat taqwanya seronok mereka 6 bulan 2 bulan seronok mereka bila nak datangnya Ramadan seronok mereka bila nak solat tarawihnya seronok sebab tarawih hanya ada pada bulan Ramadan sebab itulah kalau kita lihat kalau sebelum-sebelum ini ada tazkirah sebagainya ya para asatizah yang menyebutkan sebelum datang Ramadan kita kena doa dulu ramai Allahumma bariklana fima, razaqtana wa qina ah oh, bukan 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 ya. ha itu tu itu itu tu, doa apa tu ha, doa apa tu ya ha, doa orang kata doa makan tapi tak sebut pun makan dalam tu ha, kalau doa makan Allahumma barik lana fi hadha taam ha tu baru makan ha ta'am tu makanan tak ada pun sebut makan jelas <laughs> tak ada tak ada tapi dah kita yalah ya dah dah itu doa yang biasa dengar tapi Allahumma barik lana fi rajab wa sya'ban wa ballighna ramadan dan bila sampainya ramadan Maka para ulama mengajarkan doa Allahumma salimni li Ramadan. Boleh tak ikut sama-sama? Allahumma salimni li Ramadan. Ah, ha, cukuplah pending itu ada lagi. Cukup dapat kita doa itu pun jadilah. Semua apa? Ya Allah ya Tuhan, aku kurniakanlah kesejahteraan kepada aku untuk menghadapi Ramadan. Ha, ada orang yang dia bila sampai Ramadan, dia tak sejahtera sebab apa? Sebab hari pertama Ramadan dah kena gaut. Hari pertama Ramadan udah darah tinggi. Hari pertama Ramadan udah migrain. Hari pertama Ramadan udah gastrik. Sejahtera ke dia? Tak sejahtera. Jadi mana mungkin dia nak hadapi Ramadan walaupun dia dapat bertemu Ramadan tapi Ramadan dalam keadaan yang dia tidak selesa. Tak mampu nak berpuasa dengan baik. Tak mampu nak beribadah dengan baik. Sebab itu bila sampai Ramadan, doa tadi Allahumma sallimni li Ramadan, ada doa yang dianjurkan oleh para ulama supaya kita dapat hadapi Ramadan ni dengan penuh sihat dan baik tuan-tuan. Ya, itulah yang kita sebut sebagai keterujaan ulama-ulama uh, terdahulu bila nak sampainya Ramadan. Mereka ni sangat seronok bila sampainya Ramadan, mereka ni sangat gembira bila sampainya Ramadan dan sekiranya sampai pada bulan tersebut mereka sangat gembira yang saya sebutkan doa yang tadi Allah mabarik nanti ni tak tentu lagi sampai ya sebab ada orang yang tidak direzekikan untuk bertemu dengan Ramadan pada tahun ini saya rasa ramai kan kenalan-kenalan kita ya Allah tuan-tuan saya pun lebih cakap bahasa ni ya ramai sangat sahabat-sahabat kenalan-kenalan kita yang yang Ramadan yang lepas adalah Ramadan yang ter terakhir ya yang kali terakhir mungkin yang berita yang mengejutkan saya adalah apa ni pemandu kita lah ya tuan haji Ismail kan yang saya sangat kenal dia saya dan beberapa dan bukan beberapa kali lah banyak kali lah uh, almarhum telah membawa uh, bukan kata kita lah ramai lah orang untuk pergi urusan rasmi dan sebagainya dan yang yang paling ketara dia adalah salah seorang daripada pembawa atau pemandu van van jenazah tuan-tuan ha, ha, ya pemandu van jenazah tuan-tuan ya dan sempat lagi uh, saya rasa kurang lebih seminggu lebih sebelum dia balik ke kampung dia disebut pada saya dia tu ustaz ozal tahun ni puasa sambut Ramadan mana sambut di rumah lah mana lagi kan aja kan insyaallah tahun ni saya nak balik kampung saya nak sambut di kampung itu adalah perbualan saya terakhir dengan dia masyaallah tabarakallah dan Allah lebih menyayangi dia dan mudah-mudahan amalan dia diterima ya jadi saya rasa ramai kenalan, kenalan kita yang tidak tidak sempat untuk bertemu dengan Ramadan dan rupanya Ramadan yang akhir tahun lepas adalah Ramadan yang yang terakhir. Itulah sebab itu ulama suruh doa, Allah mabarik lana Al fi Rajab wa Sya'ban balighna Ramadan. Bila sampainya Ramadan, Allah masamni li Ramadan. Ada orang yang dia sempat bertemu Ramadan tapi sempat hanya mungkin dua hari. Dua hari Ramadan maka nyawanya telah diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, ramai. Ya pagi ni saja kalau saya tengok dalam media sosial kan kebetulan ya, hari ni Jumaat. Ramai orang yang dia ambil nyawanya pada hari ini Ya kena kenang FB saya Ada saudara maranya, Mungkin ahli keluarganya Maka dia sempat untuk bertemu Ramadhan Tapi tidak keseluruhan Ramadhan Tetapi apapun kemuliaan baginya Mudah-mudahan Kerana Allah Ta'ala telah ambil nyawanya Pada bulan yang sangat baik ini Ya sebab itulah tuan-tuan Kita harus bersyukur Terutama dalam diri kita Apabila kita dapat bertemu Ramadhan Dan jangan sia-siakan Ramadhan yang kita dapat ini Dan kita teruskan momentum Momentum beribadah Tuan-tuan saya faham Dari kita yang mungkin letih kan saya letih kita akan rasa mungkin kurang upaya terutama pada pagi ini kan kita akan kurang tidur itu satu situasi sangat biasa bagi orang yang berpuasa tapi seharusnya tidak jadikan alasan untuk kita tidak produktif dalam pekerjaan dan jangan jadikan puasa ini bila kita tak dalam office kita kadang -kadang kata kata ngapa tak siap Allah malam tadi kita tidur lambat Allah 3 jam je tidur kan tak boleh jadi itu bukan satu alasan yang harus kita Uh, lakukan semata-mata untuk mengelak dari melakukan tugasan kita seharian. Baik, saudara sekalian. Okey, ayat yang saya bacakan tadi, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan ke atas kamu puasa sebagaimana orang yang telah ataupun sebagaimana yang telah diwajibkan kepada umat yang terdahulu daripada kamu moga-moga kamu bertakwa ya kita kembali kepada ayat yang la'allakum tattaqun ini supaya kita dapatkan darjat takwa ini seolah-olah Allah Subhanahu wa taala memberikan kita satu KPI la'allakum tattaqun itu pastikan kamu dapat bila kamu berpuasa kalau kamu tak dapat takwa itu seolah-olah kamu tak dapat apa-apa yang itu yang kita harus uh, kaji atau kita fikir sebaik-baiknya la'allakum tattaqun itu adalah satu tanda aras bahawa nanti bila habis berpuasa uh, dan wadah ulama menyatakan bukan bukan disebut puasa saja tetapi apa saja ibadah pada bulan Ramadan akhirnya kamu akan dapat takwa ya takwa tu mungkin Uh, kalau kita boleh ulang kaji sedikit takwa itu kalau mudah faham adalah kita takut pada Allah dengan melaksanakan segala suruhannya dan meninggalkan segala larangannya dan kita rapat dengan Allah Subhanahu wa taala semakin rapat dan rapat dengan Allah Subhanahu, Subhanahu wa taala itu yang kita nak dan tentuan ya nanti kita tengok pada slide yang seterusnya uh, apa begitulah yang kita katakan Ramadan ini adalah hanya Uh, di untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya <tuh> baik terlihat pada pengertian puasa tak apalah ni kita tengok sekali lalu ya pengertian puasa puasa ialah menahan diri daripada melakukan sesuatu daripada makan minum dan bercakap itu dari segi bahasalah tuan-tuan saya ingat ada pernah uh, seorang ulama diceritakan Beliau adalah seorang daripada bekas kaki tangan Jabatan ataupun unit akidah Jabatan agama Islam Beliau telah menemuramah seorang Yang dinamakan, saya semua kenal ia Haji Kaha, kenal Haji Kaha? Haji Kaha Kenal tak Haji Kaha? Haa, orang sebut tu Rasul Melayu terakhir kan ha, kenal lah ha? oh, kenal lah ha? dia kata Rasul Melayu kenal oh, dia, dia, dia. Ha, dalam dan dalam proses uh, pentarbiahan ataupun pemulihan uh, akidah uh, Haji Rasul ni Haji Haji apa Haji, Haji Kaha ini bahawa uh, dia tanya kepada Haji Kaha ni Haji kata apa maksud uh, puasa ni Haji dia tanya ya. apa maksud puasa jadi Haji Haji cakap puasa itu maksudnya adalah berpuas-puasan dia kata. <laughs> itu itu Rasul Melayu punya jawapan ya. ha, jadi kita tak nak macam tu. Puasa bukan macam tu tuan-tuan ya. Puasa kalau dari sisi bahasa adalah puasa ialah menahan diri daripada melakukan sesuatu daripada makan dan minum serta bercakap ya. Dan dari syarak pula adalah menahan diri daripada sebarang perkara yang membatalkannya. Bukan sahaja Perkara yang membatalkan, uh, perkara uh, seperti makan, minum tetapi adalah perkara-perkara yang uh, menyebabkan terbatal. Ya, bermula daripada terbit fajar hinggalah terbenam matahari dan yang pastinya dia perlu disusuli dengan niat. Tuan-tuan kalau kita nak tak niat maka tak sah puasa. Ya, tak niat maka tak sah, tak sah puasa. Tak apalah saya akan sebut dulu takut-takut tak. Tak tersempat sebut sebab saya kena habiskan awal sedikit lah mungkin dalam 9.50. Ya? Uh, uh, niat puasa sekiranya kita tak lakukannya pada uh, waktu sepatutnya, maka puasa kita tidak sah. Uh, dan kita pernah dengar niat puasa sebulan, betul tak? Uh, puasa niat sebulan adalah puasa uh, niat yang telah diamalkan uh, oleh madhab maliki kita boleh menggunakan boleh taklid kepada mazhab maliki ya dengan syarat ya niat tersebut hanya boleh dilakukan pada malam pertama Ramadan saja jadi sekarang dah tak ada harapan lah ya ha, sekarang tak ada harapan jangan jangan nak boleh tak boleh tak boleh tak, boleh, tak usah kira nak reverse tak boleh ya ha, malam satu Ramadan sebab proses ni hari ini, kalau proses itu pada satu Ramadan boleh ingat kan kan ha, jadi boleh niat puasa sebulan dengan syarat tidak meninggalkan niat puasa tiap-tiap malam ha, dia bukan bermaksud bila niat sebulan tu malam lain kita lenggang kaki tak itu adalah digunakan sebagai uh, persediaan sekiranya kita terlupa niat ha, tetap wajib juga untuk niat ya walaupun kita dah niat puasa se sebulan sebab itulah tuan-tuan kalau kita susah sangat payah nak ingat bila kita selepas solat terawih kita terus niatlah senang tuan-tuan ya biasakan kalau sembahyang apa jemaah semayan terawih imam tu sebelum dia uh, salam dengan jemaah maka dia akan niat nawaitu sama dan ikutlah sama-sama dia niat dia faham ya insyaAllah <tuh> Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surah Maryam inni nazartu rahmani sawma sesungguhnya aku bernazar untuk puasa daripada bercakap yang ini diam dan membisu kerana Allah subhanahu wa ta'ala sebab itulah tuan-tuan puasa ni Salah satu perkara yang boleh kita buat untuk meningkatkan darjat puasa kita ini adalah dengan jangan-jangan banyak bercakap. Ya, jangan banyak bercakap. Yeah? Jangan banyak ber, bercakap. Ada orang dia jangan banyak bercakap dengan mulut tapi dia banyak bercakap dengan empon. Bukan cakap empon tak, tapi dia suka cakap dengan teks. Ha, oh, yang memang kalau kita tengok dia kalau dia, dia WhatsApp. Ai, tak tahu kata apalah kan. Memang dia ni bila cakap wasap dia syok sangat ya ha jadi kita kurangkan untuk berbual-bual ketika bulan Ramadan ini. Iyalah kalau kita katakan biarlah orang kata kita pendiam tapi perkara-perkara yang penting-penting sajalah tuan-tuan ya bila kita banyak bercakap ni kita tahu banyak bercakap banyak banyak dosa. Ya cuba kita diam sekejap kalau tak ada perkara penting kita diamlah tuan-tuan ya. Ya kadang-kadang kita kerja pun cakap kan. Kan masa meeting pun bercakap kan masa khutbah pun cakap juga masa <laughs> masa khutbah tapi tak adalah biasa khutbah ni jarang bercakap biasa khutbah ni orang apa biasa apa <laughs> bukan saya cakap ya bukan saya cakap ya <laughs> <laughs> Tambah Ramadan ni tuan-tuan ya. Masya Allah tuan-tuan Sebab itulah kalau Ramadan ni Khatib dia nak kena yang Ya Allah kan Khatib pun puasa juga kan Nak minum air tak boleh Jadi itulah khutbah dalam bulan puasa ni Satu khutbah yang sangat mencabar lah tuan-tuan ya Untuk tarik jemaah Sebab khutbah ni hanya Memang memang bertujuan untuk uh, Untuk memberikan pesanan kepada para jemaah Kan kalau jemaah tidur nak beri pesanan macam mana Ya tak boleh ya. Jadi nak tak nak kenalah kena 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 semangat sikitlah tuan-tuan ya insyaallah benar ya. ini nazar rahmani sauma sesungguhnya aku bernazar untuk puasa dari bercakap dia membisu kerana Allah Subhanahu wa taala baik ada beberapa keutamaan Ramadan ni tuan-tuan tengok lihat dan Ramadan ini ada beberapa uh, uh, special ataupun keistimewaan ataupun kita katakan -kata, keutamaan ni harus kita lihat dan kalau boleh kita jangan lepaskannya Mungkin ada banyak lagi tapi saya hanya sebutkan empat di sini. Yang pertama adalah bulan turunnya Al-Quran. Ya, bulan turunnya Al-Quran. Ini sebagai uh, uh, apa ni? Uh, uh, muqaddimah ataupun pengenalan lah ya. Bulan turunnya Al-Quran. Yang kedua adalah Lailatul Qadr. Semua orang tahu. Yang ketiga syaitan dibelenggu, ditutup pintu neraka dan dibuka pintu syurga. Dan keempat sudah pastinya bulan bulan pengampunan. Ya, saya terus dari sini ya. Bulan turunnya Al-Quran. Semua orang tahu bahawa uh, Ramadan ini adalah bulan turunnya Al-Quran. Ulama tidak berbeza pendapat. Al-Quran pasti dan confirm dia turun pada bulan Ramadan. Tetapi mungkin pada tarikhnya sahaja. Bukan saja Al-Quran tetapi semua kitab-kitab suci diturunkan pada bulan Ramadan. Ya, kitab Taurat, kitab Injil, Suhuf dan sebagainya diturunkan pada bulan Ramadan. Hebatnya Ramadan adalah al Al-Quran Bukan sebab puasa tuan-tuan sebenarnya Ramadan ni adalah mulia kerana Al-Quran Sebab Al-Quran itu mulia Maka Ramadan itu jadi jadi mulia Itu pertama Yang keduanya sudah pasti pada Ramadan itu turunnya Lailatul Qadar ya? Ha, jadi keutamaan untuk mencari Lailatul Qadar ini adalah pada 10 malam terakhir dan pada malam-malam ganjil. Lebih daripada 95 hadis menyebutkan bahawa Lailatul Qadar ada pada malam-malam tersebut. Ya, ha, maka kita bolehlah mengambil peluang kalau kita tak sempat nak kejar pada sekarang ni tuan-tuan, kita cubalah dapatkan bermula pada 10 malam yang terakhir dan pada malam-malam malam-malam ganjil kan sebab itulah tuan-tuan sebab apa Allah Taala letakkan pada malam-malam ganjil ni tuan-tuan sebab dia tahu ha, nak tengok siapa diri kita ni yang yang peka dan rasa hebat dan dia rasa ada kekuatan sebab biasanya orang akhir ni dah ada mula turun momentum dia bagi orang yang kekal momentum dia maka dia akan dapat Ha, carilah pada malam terakhir itu dengan bangun malam, solat malam dan sebagainya. Banyakkan ibadah terutamanya pada malam-malam yang terakhir. Sekarang ni dah tak timbul dah buat kuih raya dah sekarang kan. Sekarang, ni, sekarang orang malam buat kuih raya sekarang ni. Rajin lagi? Wah, wow, oh, Fasimah kata, no, tak rajin lah. Ha, melainkan orang yang meniaga lah. Ya. Ada yang meniaga kuih raya kan ni? Ada. Ada, ha, ha, kan? Uh, ha, tak. Uh, ha, maka maka bagi bagi kita dah, dah, tak ada masalah dah ya? tak ada masalah saya rasa pun mood shopping kita ni sejak kebelakangan ni pun dah semakin kurang ya ke mungkin tak mungkin tidak kata mungkin tidak tambah-tambah sogo dah ada dah kat Syalam ni kan ha lagilah ya ha wah dah tak nak pergi jalan tar dah kata payah nak pergi dah sekarang ni, ya? katanya dah tak ada dah sekarang ni dia, dia, buat dekat mana jalan apa nama jalan raja jalan raja ha tengok kata tak ada orang kesian niaga kan tak apa kata kita ada sogo ustaz ya kita ada apa nama apa mall tu saya pun tak pernah pergi apa nama ya? kan ha tak apalah tapi seminggu minggu terakhir itulah minggu untuk kita berkejaran untuk mendapatkan malam yang lebih baik pada seribu bulan Ya banyak hadis-hadis yang menyebutkan nanti saya ada mungkin ada saya sebut kat sini uh, saya terbaca dalam artikel yang disebutkan oleh dan tak tahu lah pas betul ke tidak yang yang disebutkan sebenarnya NASA NASA ya dia telah menyembunyikan beberapa fakta berkaitan dengan Lailatul Qadar ya uh, memang tidak menafikan ada hadis Nabi yang menyebut pada Lailatul Qadar Suhu atau cuaca pada ketika itu pada esok pagi tidak terlalu sejuk dan tidak terlalu panas dan sederhana, ya itu di antaranya. Dan uh, NASA uh, telah menjumpai dalam Ramadan itu satu malam itu tidak ada meteo yang jatuh. Sepatutnya pada setiap hari ada meteo yang akan jatuh, ya meteo dalam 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 skala yang kecil. Tapi bila malam al qadar tu dia rasa pelik. Satu malam yang tidak tak ada turunnya meteo ya tak bintang ya bagi tak bintang macam itulah ya, tidak ada turun ha, itu yang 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 apa ni uh, nasa jumpa dan tidak diceritakan kepada kita lah tuan-tuan yang yang disebut dalam artikel itulah Allah taala alam tetapi kalau betul inilah kebenaran yang telah dibuktikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa malam akhir qadar ini adalah malam yang sangat istimewa bukan saja pada keadaan waktunya tetapi pada kejadiannya apakah yang akan berlaku bagi mereka yang dapat al-qadar itu tuan-tuan maka adalah beruntung baginya dan dia mungkin tak akan dapat lagi pada tahun-tahun yang akan datang sekiranya tidak direzekikan bertemu dengan Ramadan yang akan yang akan datang jadi tuan-tuan kita banyakkanlah berdoa pada Allah SWT banyakkan ibadah pada 10 malam terakhir itu tuan-tuan kalau kita nak mudahlah tuan-tuan ya <tuh> kita ambil waktu ketika kita nak sebelum bersahurlah tuan-tuan Ha, saya beri cadangan malam al-qadar ya pada 10 malam terakhir itu uh, kita bangun awal sedikit ya biasa kita bangun untuk uh, sediakan juadah sahur bila tuan-tuan biasa bangun pukul 4 4.30 4.30 ya, lebih kurang Kita awal lah sikit lah. Kita mungkin boleh bangun uh, dalam pukul tiga setengah dan sebagainya. Kita bangun lawas sikit dan kita mulakan ibadah dulu yang yang mampu kita buat lah. Itu cadangan saya lah. Ya, bila malam tu, setiap malam kalau boleh jangan, jangan uh, jangan tinggalkan terawih lah pada 10 malam terakhir itu kita buat lah itu cara cadangan saya lah yang mungkin kita ini kemampuan yang kita ada ni lah untuk mengejar sekira-sekiranya dan mudah-mudahan kita akan bertemu Lailatul Qadar ini ya satu malam yang sangat istimewa yang akan diampunkan dosanya lebih baik daripada seribu bulan ya tuan-tuan dan puan-puan sekalian pernah diceritakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat. Dia kata ada seorang pemuda daripada Bani Israel Seorang pemuda Bani Israel ini diceritakan kepada para sahabat dia telah keluar untuk uh, fisa Berjihad fisa selama seribu tahun. Ha, tentu jangan terkejut ya. Ini umat-umat tadi memang umur umat dia panjang. Ya, dia keluar pemuda ini keluar berjihad selama seribu tahun meninggalkan rumahnya. Ya, Lalu bila mendengar cerita ini oleh para sahabat, maka para sahabat kata, "Ya Rasul, kalau macam nilah amalan pemuda ni maka kami ni tak ada apa-apa ya Rasul, tak mampu kami buat macam dia tu." Kamu tak mampu, tak mampu buat macam dia. Seribu tahun tuan-tuan. Ya, -tuan. lalu cerita inilah yang menyebabkan turunnya inna anzalnahu fi lailatil qadr. Ha. ya. وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةٌ قَدْرٌ خَيْرٌ مِنْ أَلْفِ شَهْرٍ Nampak? cerita ini lalu turunnya ayat surah al-Qadr ini yang menunjukkan bahawa kamu tak payahlah Allah Taala sangat ya Allah tuan-tuan ya tak payah nak keluar seribu tuan tapi Allah Taala beri satu malam dah lebih cukup lebih pada seribu seribu bulan ini turun ayat surah al-Qadr ini kalau dikatakan cukuplah untuk umat aku ni kalau dapat malam al yang cukup dah bagi aku tak aku tak perlukan benda lain dah ha, ya ini di antara penggesan sedikit berkaitan dengan malam al qadar ini yang ketiga syaitan dibelenggu ditutup pintu neraka dan dibuka pintu syurga syaitan dibelenggu ada orang cakap syaitan tu tak ada langsung iya ke Ramadan ni ya Hari pertama malam satu Ramadan, saya duduk di kolej nanti, ada orang kena isteri satu satu Ramadan kan tergulik depan pejabat tu kan tapi masa masa tu saya tak tahu saya tengah saya tengah tarawih kan nak saya tak tahu siapa call kan lalah sampai habis ke tarawih baru saya tahu dia ada orang isteri kan nak macam mana kan kita tersebut ada pukul 9 lebih semua orang tengah-tengah tarawih -tengah lalah sekali uh, yang mampu dia orang buat buat pergi hospitallah hmm, kan ha, ha. maka kalau berlaku macam tu adakah tak ada syaitan ya syaitan ni dia bukan belenggu tetapi dia dilemahkan lah dilemahkan dia ada begitu syaitan ni kita sebut sebagai jin ya dan sebagainya ada tapi tapi dilemahkan lah dilemahkan kan dan ditutup pintu neraka dan dibuka dan dibuka pintu pintu syurga dan ada juga beberapa kenyataan dan contohnya dalam Masjidil Aqsa cerita-cerita yang mereka bawa sebenarnya Uh, ada dalam kalau kita lihat dalam kisah Israq dan Mi'raj disebutkan memang ada penjara jin. Ha, penjara jin tu memang ada. ya ha, yeah? memang ada penjara jin yang yang, yang disebutkan berdekatan di Masjidil Aqsa itu. Ya, yeah? ha, okey. Dan sepatutnya bila penyataan syaitan dibelenggu, ditutup pintu neraka dan dibuka pintu syurga ini, makanya kalau kita lihat dari segi logik akal mana orang dah tak patutnya buat jahat dah. Sebab yang banyak goda kita selama ini adalah syaitan. Syaitan goda kita. Ni syaitan dah dibelenggu dan dilemahkan. Kita punya Ramadan lagi hebat lagi. Daripada bulan-bulan lain kan. Tak sepatutnya. Ya, Bila ada pernyataan ni, maka kita harusnya lebih lebih kuat untuk beramal ibadah. Kerana kurangnya. Tetapi ada satu benda yang mungkin akan ganggu kita adalah apa tu? Nafsu kita tuan-tuan. Ya? Ha, yang tu yang kita harus lebih kuat untuk lawan nafsu ini ha, daripada bulan Ramadan ni kadang-kadang nafsu ni menjadi lebih hebat daripada gangguan ataupun godaan daripada syaitan ini itu yang lebih kita untuk untuk lawan dan bulan empat adalah bulan bulan keampunan okey amalan Rasulullah SAW okey kita lihat fokus pada Ramadan sebelum tu kita tengok kita bagikan kepada tiga fasa lah tuan-tuan ya tiga fasa yang pertama adalah awal Ramadan awal Ramadan kalau boleh kita fokuskan pada dua ibadah ini iaitu tarawih dan juga al Al-Quran. Fokus pada dua benda ini dalam konteks ibadah kita. Ini masih lagi dalam fasa pertama. Fasa pertama, insyaallah sehinggalah uh, mungkin sepuluh hari yang terawal uh, hari minggu ini Sehingga mungkin hari Rabu hadapan, Rabu atau hari Selasa hadapan. Ya, yeah? kita fokuskan pada dua terawih uh, ibadah ini, Iaitu terawih dan juga Al-Quran. Al uh, jadi amalan kedua-dua ni kalau boleh kita jangan jangan langsung tinggalkan. Terawihlah tak boleh di masjid buat di rumah. Uh, ya yeah? kalau tak buat, buat di rumah nak buat kat mana lagi kat mana PNS es <laughs> <laughs> Buatlah ya yeah? buat tarwih tak mampu buat tak mampu buat 8 buat 20 ya yeah? eh tu balik ya. <laughs> tak mampu buat 20 buat 8 ya yeah? buat yang penting buat yang penting buat itu adalah kita fokus kita pada bulan Ramadan ibadah adalah tarawih dan juga al-Quran. Al-Quran kita dah mulakan pada awal dulu dah. Tarawih pun kita dah mulakan pada awal dulu dah. Jadi pada ketika ini um, ibadah itu kita sedang teruskan sebenarnya. Kan? Ha, ada orang yang dah mungkin dah habis 4 juzuk. Ada orang yang dah mungkin habis 3 juzuk. Ada orang yang masih ada satu juzuk. Sedih ke? Tak, jangan sedih. Ya. Along saya satu juzuk belum pun tak habis lagi ustaz. Sebab apa? Sebab saya baca tak lancar ustaz. Tak apa. Ha, ah, jangan. Ya, jangan kita rasa kecewa sekiranya kita tak dapat baca laju tapi disebabkan bacaan kita yang yang tak lancar. Dan bila tak lancar ni tuan-tuan, keutamaannya yang harus saya beritahu pada hari ini bertadarus itu keutamaannya adalah proses pembelajaran Al-Quran. Memang khatam itu penting. Tuan. Khatam itu kadang-kadang kita nak dapatkan pada bulan Ramadan itu ada satu keutamaan. Bagi orang yang dah lancar baca Quran, dah lancar, dah baik baca Quran, maka kejarlah khatam itu tuan-tuan. Itu keutamaannya. Sebab itulah para ulama' bila bila datang Ramadan, dia sanggup tinggalkan semua ilmu-ilmu berkaitan selain daripada Al-Quran. Sebagai contoh Imam Al-Syafi'i Al-Imam Ahmad Ibn Idris Nama sebenar dia Imam Syafi'i Kenal Imam Syafi'i? Kenal Imam Syafi'i? Saya tak kenal dia ya? huh. Bukan Imam Sepi'i Imam Sepi'i ada seorang tu Kawan saya tu Imam Sepi'i Dia Imam Masjid apa kam, apa, sungai apa tu Sungai Udang bernama, -bernama tu kan ada Bang saya panggil ini Imam Sepi'i Ini Imam Syafi'i ya Mazhab yang kita ikut Bila tiba Ramadan dia akan tinggalkan dulu kelas fiqah dia dia akan baca Quran dan sehingga dia boleh khatam 60 kali dalam bulan Ramadan 60 kali mana satu hari dia kata berapa kali tuan-tuan dua kali you ke? dia kata so tu dia ada orang tikai tu you ke ustaz dua kali dia ke betul ya dalam kemampuan manusia sebenarnya ya dalam kemampuan manusia disebutkan seorang uh, ulama pengurusi lajnah al-Quran sedunia Dr. Ra Dr. Aiman Suaid ya Uh, seorang uh, ulama Syria yang sekarang menetap di Makkah menyebutkan sebenarnya manusia ni boleh baca Quran dalam keadaan macam tu tetapi dengan syarat yang mereka yang boleh khatamkan Quran dengan sedemikian rupa al-Quran yang memang sudah berada di hatinya. Ha, mana kita dah hafal kita dah, hafal Quran dan hafal Quran. Ha, boleh dalam kemampuan manusia sebenarnya. Ha, jadi bila sebut sampai se sekata Quran tadi, keutamaan tadi bagi orang yang dah mahir baca Quran, maka bacalah Quran dan kalau boleh cubalah khatam dalam bulan Ramadan. Tapi bagi yang tak mahir, macam mana? Nak kejar juga. Kejar juga dengan bacaan masya-Allah kan. Baca seorang-seorang pula tu betul semualah. Kan? Kita ni baca Quran betul semua kalau baca seorang-seorang. Ya. Yeah? Kita lah nak murid, kita lah tok guru betul saja kan. Kan, ikut kitalah kita nak baca apa. Ini tengok lain macam sikit bentuknya ini macam mana bunyi ni. Ah batal jelah sebut kan. Ah. Betul sajalah kan. Ah keutamaan bagi orang yang baru ah, tak mahir baca Quran, maka di sini adalah mempelajari Quran itu adalah lebih utama. Ah, ya. Jadi sebab itu pentingnya dalam tadarus al-Quran kalau boleh ada seorang yang kita katakan kapten lah ya. Kapten ni kapten yang boleh lah kan. Ah jadi sama kapten, Cik Rosli ke. Kan? yang boleh yang boleh tegur yang boleh tegur kalau kita salah salah ya boleh tegur tegur maksudnya di situlah prosesnya ber, berlaku maka itu dah lebih lebih utama itu fokus dalam bulan Ramadan pada awal Ramadan yang juga solat solat tarawih itu tuan-tuan ya ha, solat tarawih buat tapi janganlah kita abaikan solat tarawih kalau kita tak nak, kalau buat bersendirian adalah yang paling mudah sebenarnya kalau kita tak tak mampu untuk buat tak, tak boleh pergi jemaah di masjid buat seorang diri di rumah kita boleh buat empat dulu rehat kejap sambung makan mentabak dulu kan ha, lepas tu dah minum sikit air tebu ada lagi tabligh lagi kum kum-kum sikit sambung balik empat rakaat boleh tak boleh kan ha, tak ada masalah kalau kita buat seorang di rumah lagi senang sebenarnya ha, tapi jangan buat macam baru ni viral ada solat tarawih yang macam mana? Oh, itu saya tak tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. kan tak tahu di mana orang dulu pernah juga viral dalam tu kan. Ha, tapi jangan buat macam tu sudahlah ya. Ha, itu Allah alam lah memang kalau ikut hukum banyak uh, ulama sebut bila me menceritakan tentang itu disebutkan memang tak sahlah sebenarnya. Contohnya contoh kalau tak pada Uh, tahiyat akhirnya sebenarnya tak baca cik tak baca langsung kan Tahir akhir tak baca Sedangkan tahiyat akhir adalah wajib sebenarnya ha? jadi banyak tak sah Habis, sebenarnya tak tahu Allah Alam lah tapi benda ni berlaku lah ya tapi yang penting kita buat tuan-tuan ya okay. yang kedua kita pergi pula pada 10 malam yang kedua ya pertengahan Ramadan ya masih kita fokuskan pada Quran dan kita lebih fokus ini kita boleh Uh, apa tambahkan sikit fokus itu kepada serkah pula. Ha ya. Tadi tarawih bukan yang saya sebut bukan tak ada tu bukan maksudnya kita tinggal tak ya. Yang ada tu teruskan dan pada pertengahan Ramadan ni kita cuba tambahkan lagi fokus kita dengan serkah pula tuan-tuan. Ya, ha, serkah lah. Serkah ni tuan-tuan kalau boleh kita isi qomah ya. Serkah ni kalau boleh kita isi qomah. Isi qomah ni caranya mudah tuan-tuan. Tiap-tiap pagi kita sediakan dulu atau tiap pagi kita dah ada satu <coughs> uh, ketetapan kita nak sedekah apa-apa kita dah satu hari aku nak sedekah RM10 sediakan asing RM10 tu saya sedekah, sedekah lah mana-mana ya sedekah lah mana-mana ya sedekah pada fakir miskin sedekah pada masjid sedekah pada orang susah dan sebagainya sedekah bagi orang makan dan sebagainya ada fokus dia yang penting isi koma sampai akhir Ramadan ya hari jumaat ha, boleh passing pada kaum Adam ni nak pergi solat jumaat masuk ke tabung ifaq masjid dan sebagainya maka itulah yang harus kita fokuskan dan kita lebih fokus nanti pada pertengahan Ramadan 10 hari yang kedua tu 10 hari minggu yang kedua maka kita fokus pada sedekah pula tuan-tuan banyakkanlah sedekah ya ha, tapi tak apa tuan-tuan kalau rasa kalau dah rasa cukup nak tambah lagi tak ada masalah sedekah tu tak ada masalah ya ha, sedekah sedekahlah dengan dengan ikhlas itu yang penting dan mudah-mudahan sedekah itu uh, manfaatnya akan kembali kepada kepada kita. Kalau tuan-tuan bagi orang makan ketika berpuasa itu juga adalah dalam bentuk sedekah juga tuan-tuan ya. Kan kita tengok hadis Nabi mafhumnya barang siapa yang memberi orang makan buka puasa maka dia akan segala amal orang yang dapat tadi akan balik kepada orang yang beri makan tadi tanpa mengurangkan pahala puasanya. Ha, bukan haluh yang langsung hilang lepas orang tu tak jenuh lah, dia sedut habis tinggal habis tak ada, tak ada pahala oh. tak, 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 ada tanpa menghilangkan pahala puasanya, beri makan orang yang yang berpuasa, tak kisahlah beri makan apa-apa walaupun ada hadis Nabi sebut, uh, Nabi kata beri makan tu dalam kadar yang mengenyangkan, dapat kurma pun okey tak kita pun takkan nak sampai hati bagi macam tu sebab itu kadang-kadang kalau kita tengok di di Mekah ya siapa biasa pergi haji pergi umrah kan mereka ni kalau aa, bukan kata Ramadan bila masuk puasa ni di kurma tu dia memang kurma pun dia memang berbuka-buka -ber -ber nak bagi kan ha, kurma buah kurma berbuka-buka -ber -ber nak bagi ha, sebab dia nakkan dia nakkan pahala itu sebenarnya ha, ya itu adalah dalam fokus uh, sedekah dan al-Quran itu terus kita fokuskan ya Quran bacalah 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 kalau kita lihat satu juzuk satu hari tu nampak macam berat macam berat, satu hari itu juzuk lebih kurang dalam 40 muka surat, betul ke? 40 muka surat, satu juzuk berat sangat Tapi kalau kita bahagikan mengikut waktu solat, dia agak lebih mudah sikit lah tuan-tuan Bagi orang yang dah mahi baca Quran ha, Tapi kena betul-betul istiqamah lah, kena betul-betul uh, kuatkan semangat Dan teruskan momentum untuk baca Quran itu tuan-tuan Dan bila masuk pada uh, fasa akhir Ramadan ini Ehem <coughs> uh, Ah, saya, bila saya teringat sedekah saya, saya boleh teringat ya. Mungkin ada yang dah, dengar ya. Bila sedekah ni um, Ada apa ni um, Beberapa minggu lepas lah Beberapa minggu lepas Ya, uh, ya maksudnya Cerita tentang uh, sedekah ni adalah satu benda yang Yang, yang sangat baik ya. Tapi uh, bagi saya adalah Memang tidak melihat uh, Dalam bentuk kuantiti yang kita Nak buat ni tuan, tuan Tetapi Bagaimana keikhlasan kita nak sedekah tuan-tuan Bagi saya mudah je Kalau kita ada kemampuan yang banyak Kita sedekahlah banyak Dan bagi orang yang tak kemampuan Sebenarnya dia sedekah banyak Itu adalah yang lebih afdal sebenarnya ha, ha, Itu kita tahu Bukan kata bila dah susah Tak boleh sedekah Ya Sebab Nabi SAW Bab sedekah ni uh, Disebutkan Bila dia bersedekah Lajunya bersedekah Sepantas kilat Oh, ha, maknanya Nabi ni memang walaupun kadang-kadang mungkin dalam keadaan yang tidak tidak berkemampuan ber, ber kemampuan sangat tetapi bab serkah memang dia terpaksa maksimumkan ha, bagi kita ni yang berkemampuan berkemampuan serkah lah tuan-tuan serkah lah banyak, tak dapat serkah uh, yang kita rasa dalam konteks logik kita kita cubalah serkah sebanyak mungkin yang kita mampu untuk serkah tuan-tuan ya, ha, saya teringat dulu ada satu surau Uh, tajuk kebetulan saya uh, saya sembang jemaah di situ hari tu ya yeah? uh, tajuk kebetulan minggu tu adalah berkaitan dengan sedekah dan infak ya. Yeah? Khatib punya marah tuan-tuan sampai jemaah tu terjaga. Dia menjerit. Dia kata, "Saya tak nak jerit sinilah tuan-tuan." <laughs> ada orang ada dengar dia kata. Dia kata, "Ada orang dia kata, gaji 50,000 tapi sedekah 1 ringgit. Buat apa?" Dia kata. Tu. Ada orang pakai kereta BMW Tapi sedekah RM1. Tak malu ke? Dia kata. Dia katanya, tapi gaji nak naik. <laughs> Bangun semua orang tu tuan. Orang kan. Bangun tu bukan sebab setiap tengok dengan semangat. Kita apa eh ni kan? Kan? Ya Allah kan. Betul lah tu dia kata kan tapi untuk uh, khutbah tak sesuai lah kan boleh cakap elok kan kan <laughs> alangkah baiknya dengan gaji kita terima diterima yang banyak tuan-tuan kita sedekah dengan kadar yang banyak tuan-tuan alangkah baiknya rezeki yang Allah Taala beri pada kita kita sedekah dengan dengan semampu mungkin tuan-tuan kan itu adalah bahasa-bahasa yang comel lah kan <laughs> uh, tapi apapun sedekah itu adalah satu satu amalan yang kita fokus pada pertengahan Ramadan yang ketiga pada akhir Ramadan seperti mana yang saya sebut tadi adalah Kemulail Sebab apa kemulail? Sebab Nuzul, Nuzul Quran pula. Lailatul Qadar. <laughs> lailatul, Lailatul Qadar. Sebab apa? Sebab ada Lailatul Qadar. Iktikaf banyak-banyak. Iktikaf. Iktikaf ni kena dalam apa? Masjid. Boleh iktikaf kat rumah tak? Iktikaf di rumah. Ha? Boleh iktikaf? Ha? tak boleh ha, tak boleh ya. ha. di dapur boleh tak boleh ha, lagi tak boleh lah ya. Ha, di dapur tu nak tu ya. Ha, okay. di masjid banyak kita kalau ada peluang pergi masjid pergilah masjid kalau rumah contoh di sebelah masjid je pergilah ikat ikat ni kalau kita saya rasa masjid-masjid pun dah banyak buat uh, kemulail kan ikutlah sekali Itulah masjid yang penting kita niat. Itikaf senang aja, kita niat aja. Saja aku itikaf masjid kerana Allah Taala. Dapatlah pahala itikaf. Ha, kita mula bangunlah malam. Dan kalau dapat, bila kita uh, habis uh, baca Quran, kita buatlah khatam Quran. Ya, khatam Quran menunjukkan kita ini telah habis uh, baca naskah Quran itu 114 surah 6236 ayat itu. Kan? Ha, bacalah. Ada orang dia buat konsep khatam tapi itulah bagi saya saya sebut terang-terang di sini. Khatam Quran adalah khatam yang sepatutnya kita baca Quran yang kita sendiri individu memang baca 30, juzuk tu bukan dia memang sub-sub gitu ha. sebulan ni satu ni dua oh, itu 30 kali katam tu ya. sebulan ya. kita nak baca seorang-seorang itu yang yang sebenarnya satu kepayahan dan satu cabaran ya. kalau kita bagi-bagi gitu kan satu hari habis kan ha, ni satu juzuk ya. okay, ni, satu juzuk dua juzuk tiga ni juzuk empat okay, juzuk lima Okey, nanti lepas asal kita katam ya. <laughs> kan? Ha, kita banyak kata mau oh, banyaklah bunga telur macam dia punya dia punya sambutan tu macam dia baca Memang betul satu quran lah kan oh kan tapi sebenarnya kata quran yang disebut itu adalah kata quran yang macam tulah yang yang sebenarnya tapi bukan kita tak boleh boleh tetapi pahalanya tak samalah pahala sebenarnya seperti mana kita baca se, satu Quran itu tuan-tuan ya tuan-tuan bila nak baca Quran ni Pastikan kita baca dengan betul tuan-tuan Saya risau sebenarnya Bukan risau apa Risau Bila kita baca Quran Quran yang kita dapat ni tuan-tuan Yang kita baca sekarang ni adalah Masyaf Osmani Resam Osmani Masyaf Resam Osmani ni Tulisan dia tak sama dengan Quran dulu-dulu Kalau Quran dulu-dulu Siapa pernah perasan Dia tulis Quran Majid depan dia Quran Majid Kertas dia warna kuning Kertas warna kuning Rasa tak tak jumpa dah lagi Saya sempat baca Quran tu Ah, Tulisan dia Tulisan tak lawa kan Kan, kan jahat ya eh? Ha, tulisan dia tu pun tak, tak bercomel lah ha, Tapi sekarang ni Quran ni proper Proper, Islam Osman ni Dia tulis Al-Quranul Karim depan dia Dan tulisan dia agak lebih proper Tapi, ha, ada tapinya Tapi, ada dalam beberapa keadaan Kalau kita tak tengok betul-betul Kemungkinan kita akan tersilap baca ha, Tersilap baca apa? Tersilap baca kita hanya tengok Apa yang ditulis Tanpa kita perhatikan tanda-tanda Yang sepatutnya dia akan mengubah cara bacaan ha. ya, nanti yang kaum Adam boleh lah kalau sempat pergi masjid saya akan cerita tentang ni hari Isnin depan kat masjid Zohor nanti saya akan tunjukkan beberapa perkara saya buat dua sesi lah ha? Ha? Ha, tu sebab saya kata kalau Quran Majid dia tulis kita tak fikir dah kita tak fikir dah sebab dia tulis contoh dia sebut sebagai bacaan gharib bacaan ghorib ghorib ini maksudnya bacaan yang pelik dan aneh bukan pelik tapi ajaib tak bukan pelik tapi benar tak dia bacaan pelik tapi kita wajib baca macam tu contoh ya okay, saya banyak saya banyak sebenarnya tapi tak apalah saya sebut ni oi 90 eh astagfirullah saya orang istana datang ni 10 ni okey sikit-sikit mana ni ya select banyak lagi ah uh, sikit am uh, dalam Quran dalam surah Yusuf dalam surah Yusuf dalam surah Yusuf ah uh, apa ni ada satu ayat yang kita kena baca dalam istilahnya disebut ismam ismam ini maksudnya memuncungkan mulut Biar dengar tak ada yang pernah ya kena muncung mulut okey قالوا "Ya, أبانا ما لك لا تأمنا Yusuf." kalau tengok sini ada dia suruh muncung tak ada tu tak tulis muncung tak ada kalau ada senang kita dia tulis tanda apa siapa dalam siapa pasal lah Wah, orang dah ambil telaki ni tahu lah ni dia tulis tanda apa ingat tak Ah, ha, dalam kuat dia tanda apa dia ada tanda diamond. Tanda diamond. macam sekali ya. Ada dia tanda diamond. Ada diamond. Dia tanda diamond. Kadang-kadang dia ada garis sebelah bawah. Itu ismam. Kita wajib baca tak. mana Muncung mulut. Bukan suruh ubah bunyi. Ubah mulut je. Yang tu kalau tuan-tuan tak talaki. Kadang-kadang tak betul. Tak. Man. Eh. eh malu. <tuh> tak. mana? Dengung tetap dicuma ubah mulut Bila masuk man Terus muncul ke mulut Dalam kadar dua harakat Manna Manna Cuba buat sikit boleh tak? Kita cuba Ya yeah? boleh ya? Yeah? Okey cuba Satu dua mula Ah, ha, Ubah mulut Jangan Kalau kita ubah bunyi dia jadi apa? Kalau kita ubah bunyi Manuna ha, Nampak? Manuna Tak boleh Dia jangan bunyi Dia jangan ubah mulut Itu namanya ishmam kalau kita tak tahu, kita akan baca macam mana? Malakala la ta'manna ala Yusuf. Macam itulah kita akan baca. Padahal benda itu kena baca dengan macam tu. Itu pertama. Antaralah. Yang kedua, antara yang boleh sebut adalah uh, imalah. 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 Dalam surah Hud. Ha, nanti boleh semak lah. Kalau kita google pun kita tahu lah. Google nanti akan sebut. Dalam surah Hud, ada satu ayat dia sebut. Bismillahimajirihah. Bajri, A, e, dia baca A, e, A. E. Imalah, imalah itu dia mencondongkan suara. Mencondongkan suara, kata, -kata macam sebut A, e, A. E. A. E. Bismillahimajriha wa mursaha. Majriha. Dia bukan majri. Bukan majroh. Kalau kita tak tahu, kita akan sebut Bismillahimajriha. Atau kita baca Bismillahimajroha. Kita baca macam itu. Kita tak tahu. Kita baca je lah. kita kalau kita baca suara, kita semua betul kan? Haa. Kalau kita baca cerita orang, semua betul lah kita ikut, ikut kita kan? Ha. Tandanya apa? Tandanya, dia akan ada garis, biasa di bawah tu. Ha. Nampak? Majeri. Itu pun kalau kita tak talaki, talaki ni maksudnya kita belajar, kita akan sebut ikut kita lah. Bismillahimajereha. Ha, tak betul. Re, re ni, kalau kita sebut rehal, ha, itulah re dia. Rehal, majereha. Dia bukan majere Ha. Majeri Imalah ni dalam bacaan kita ni yang kita baca ni, dia sebenarnya imalah ni ada dalam bacaan riwayat yang lain. Kita ni menggunakan riwayat Hafs daripada Imam Asim yang kita baca di Malaysia dan Asia Tenggara ni, banyak itulah cara bacaan. Kadang-kadang kita dengar ada orang baca wadhuh wal laini ida sajima wad'aka rabbuka wama qali Walal <Sessimacy> akhiratu khairul laki minal ula wa lasawfa yu'tika rabbuka fatardha. Apa depa kan de? Salah ke bacaan tu? Tak salah. Bacaan riwayat imam lah lain. Ha, kan? Jumpa orang eh samis. Depa kaki sama saja. Atil tu kan ha? Dain, tu bukan ya, tu bukan. Okey. Ha itu dualah saya sebut. Tak tempat nak sebut. Banyak sebenarnya banyak banyak dia ada tashil ada naqal masyaallah banyak ya ada sakta sakta biasa kita dengar sakta sakta ni biasa tapi ramai orang tak buat ya dalam surah yasin qalu qalu ya wailana man ba'atana min marqadina hada saktah ni dia ada tanda sin kecil saktah ni maksudnya berhenti sekejap tanpa memutuskan nafas Yasin baca Kan selalu baca Tapi kita kalau sambung Kita macam sambung macam tak ada apa-apa lah Qalu ya wailana man ba'atana min marqadina Hada ma wa'adar rahman Salah Qalu ya wailana man ba'atana min marqadina Hada ma wa'adar rahman Wa sadaqal mursalun Ha, tu saktah berhenti kejap ada lagi dalam surah Uh, al-qiyamah wa qilaman raqa ha sudah kafi alhamdulillahilladzi anzala anzala ala abdil kitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima yang tu kalau kita nak sambung baru lagi sakta kalau kita berhenti dia tak jadi sakta lah jadi wakaf biasa hmm. banyak ahli tuan-tuan ya tak apalah nanti Uh, boleh lah tengok kalau nak ni nak tengok, -tengok kat itu boleh kalau siapa ni insyaAllah allah nanti kalau di masjid nanti tazkirah -uh, Ramadan hari Isnin depan saya akan cerita tentang ni ya yeah? ha okey okey okay. <gay> okey tengoklah ya sahur ha? <gay> ni yang nabi buatlah lewatkan sahur sebab dia kata sifat bahasa Rasulullah ni nabi dia akan lewatkan sahur dia ya yeah? amalan Rasulullah ya yeah? contoh kalau sahur lewat tu kalau uh, subuh masuk 5.44 ataupun 5.45 maka bolehlah kita pesawar dalam pukul 5 macam tu 5 atau lima suku 5 okeylah 5 ya 5 mana dan sat makan kambing pukul 5 suku kan oh sawu makan lamb chop masya-Allah kan ya ha okay. sahu itu barakah sebab itulah sahu itu nabi sebut uh, apa ni tasaharu fa inna suhuril barakah ya Rasulullah SAW bersabda, bersahurlah kerana pada sahur itu ada keberkatan. Walaupun sedikit, walaupun sebiji kurma, walaupun seteguh air, sahurlah kerana sahur itu ada keberkatannya. Terutamanya dalam kekeluargaan. Kejut anak-anak kita, kalau mungkin dia tak, apa kita katakan tak pasti dia puasa ke tidak, tapi sebagai permulaan, kita nak ajar puasa, kejut sahur. Ajak sahur sama-sama. Ya? Ha. Beza puasa dengan ahli kitab. Nabi SAW bersalah, beza antara puasa kami dengan ahli kitab adalah sahur puasa orang terdahulu tak ada sahur dan beza puasa Nabi SAW ada sahur ha, itu dalam konteks sahur lah ya buka puasa ha, yang yang tadi melambatkan sahur ni Nabi dia menyegerakan tapi jangan segera sampai tak masuk waktu dah buka ha, kan kan sunnah tu zat lagi awal lagi bagus kan ha, tak boleh ya Jauh-jauh suka waktu lah ya dah sedia dah tak apa ya menyegerakan berbuka umatku setiap beradam sunahku mereka tidak akan menunggu bintang untuk berbuka puasa maknanya dia tak sampai tunggu kita kata dah gelap lah buka puasa memang lagi lambat eh lagi cepat lagi bagus ya masuk je Allahumma Allahu akbar Allahumma sunnah nak baca siap-siap doa pun tak ada masalah baca siap-siap tak apa Allahumma lakasumna wa bika amana wa adukatul berkata ya Al, ah, makan Ha. Nak cepat lagi. Sebelum azan dah letak dah dekat sini. Bila au ha. masuk. Ha tu memang sunnah lah ya. Memang cepatnya ya. Ha. Hm. ha. ya. Ha. Kadang tu lah saya payah. Ada juga masjid-masjid lah bukan di sini lah ya. Masjid-masjid kadang-kadang masa nak tulah dia pergi masa tu dia per, dah, dah masuk dah masuk tu. Imam tu ila hadrat Nabi Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi dia dia nak mulakan dia nak ila walaupun Fatihah kan ketika itu bila buka puasa kita sunah dah baca doa bismillahirrahmanirrahim makan terus dah ya ha itu itu Nabi buat buka puasa dengan kurma ya dan ini sunah Nabi juga ya buka puasa dulu dengan kurma memberikan dan dia bukan sekadar untuk mengikut sunah Nabi tetapi memberikan selera dan tenaga untuk perut yang telah kosong tuan-tuan kita ni puasa dah lama dah tuan-tuan kita pun dah, dah orang kata nafsu kita bukan macam budak-budak tuan-tuan kan kita kadang-kadang makan bubur lambuk pun ya Allah dah kenyang okey dah rasa dah dah tahan lah kot sampai ke terawih tu insyaAllah boleh lah betul ha, jadi kita rasa makanan tentang juadah tu berpada-pada lah tuan-tuan kita pun tak perlu lah tentang benda ni memberi makan orang yang berpuasa saya sebut dah tadi pahala seperti orang yang berpuasa tanpa mengurangi sedikit pun pahalanya dan satu benda yang kita ingat Berdoa sebelum atau menanti buka puasa akan dimakbulkan Allah. Ini Nabi sebut. Ya, jadi jangan lepaskan peluang. Antara waktu mustajab doa sebelum buka puasa tu doa lah minta lah apa saja. Ya Allah, kunakanlah aku. Apa pun saja, minta. Ya. Minta yang baik baiklah ya. Ya. Ada orang <kET ST> <tavalla> <Spiritual Tioco> Apa dia? Minta apa? Tambah. Ha? ha minta baik baiklah, minta baik baik. Minta yang baik baik, minta baik baiklah pun minta. Dan itu dah waktu yang sangat mustajab untuk doa. Ramai orang yang dia tertinggal sebab apa? Nampak tak? Allah nak uji, waktu tu orang sibuk-sibuk nak makan puasa. Tak teringat pun nak buka, nak nak doa kan? Jadi orang yang teringat angkat tangan doa. Ah, ha, doa. Lebih baik, baik Ajak aku keluarga, angkat tangan doa. Doa lah apa-apa saja. Bertafakur sekejap, ya Allah. Minta lah apa saja. Itu insya Allah doa Allah makbulkan. Dan kalau nak, saya nak ceritakan tentang doa kuasa ni, bagi orang yang dah, dah pernah berdoa uh, sebelum buka puasa ni, pasti dia pernah dapat sesuatu apa yang dia minta. Ha, dengan syarat dia doa tiap-tiap hari lah. Ya, cubalah. Kalau tak belum mulakan, mulakan hari ni. Ya? Ha, okay. Terusnya, solat terawih, saya sebut dah tadi. Ya. Ha mencari Lailatul Qadar pun saya sebut dah tadi ya sebut dah tadi ha. keutamaan pada malam terakhir okay, antara ketanda tandanya pada keesokan harinya matahari tidak terbit menyilau pada malam itu sangat indah tidak terlalu panas dan sejuk ha. kalau ada tanda-tanda boleh tengoklah ya ya tengok <coughs> tidak panas dan tidak tidak sejuk ha, banyaklah macam tanda-tanda itu di antara tanda-tandanya okey membaca Quran saya sebut dah tadi ya baca ha. bacalah Quran Okay. Jadikan ibadah harian, khatam Quran dan cuba terdabur Al-Quran dengan dengan baik. Yang mudah-mudahan Ramadan ni adalah satu permulaan untuk kita dekat dengan Quran. Ada orang kan bila Ramadan dia dekat dengan Quran, habis Ramadan dia dah tak ingat Quran dah. Kalau boleh kita mulakan Ramadan sebagai satu permulaan untuk kita terus rapat dengan Quran. Quran ini nanti bila kita jadi sahabat di dunia dia akan jadi sahabat kita di akhirat nanti. Di akhirat nanti kita ada sahabat ada tuan-tuan. Di akhirat nanti sahabat kita adalah Al-Quran. Siapa yang tak nak nanti tuan-tuan bila di mahsyar nanti apabila Allah Taala uh, menyoal tentang amal kebajikan kita tuan-tuan, kalau kita tak dapat jawab, siapa yang berdamping dengan Quran Surah Al-Baqarah dan Surah Ali Imran yang akan menjadi peguam bila kita di akhirat nanti. Dua surah ini yang akan jadi peguam kita kita tak payah jawab soalan mereka yang akan jawab surah al-baqarah dan surah ali imran dengan syarat kita adalah pendamping Quran siapa yang tak nak tuan-tuan ya nabi sebut iqra'ul quran fa innahu ya'ti yawmal qiyamati syafi'an li ashabi bacalah Quran kerana al-Quran itu akan datang pada hari kiamat memberikan syafaat kepada pembacanya bacalah Quran bacalah surah al-mulk siapa yang tak nak nanti dalam kubur nak elak berazab kubur baca surah mulk tuan-tuan 30 ayat kalau boleh hafal lagi bagus Siapa yang baca surah Al-Mulk Allah akan hindarkan dia pada seksan azab api Ataupun azab uh, azab kubur Tak sempat Bila jasad manusia ini Ditanam Di pusara Apabila kaum keluarga Kenalan pergi meninggalkan kita Maka datang dua malaikat Mungkar dan nakir Membawa tukul besi Nak soal kita Tak sempat lagi malaikat nak tanya Bagi orang yang mengamalkan surah Al-Mulk ini Surah Al-Mulk ini akan datang Daripada kepala Baru nak tanya, tak sempat tanya. Kamu jangan tanya orang ini kerana orang ini ketika hayatnya dia mengamalkan aku ketika di dunia. Malaikat datang daripada kiri pun dengan jawapan yang sama. Kamu jangan tanya orang ini kerana di dunia ini orang ini telah amalkan aku ketika di dunia. Datang daripada arah kanan pun dengan perkara yang sama. Sampai di segenap penjuru dah tak mampu malaikat tanya, malaikat pergi beredar begitu saja tanpa menyoal kepada orang yang mengamalkan surah Al-Mulk tak yang tak nak tuan-tuan kan? -tuan? Ya. ha, Itu hebatnya Quran ni Jadikan Quran ni Ramadan sebagai permulaan baginya Untuk teruskan beribadah Quran sampai bila-bila tuan-tuan ya? Baik Okey Sedekah saya sebut tadi ya? Hmm. Tak sempat lah tuan-tuan ya? Saya terpaksa habiskan ni ya. Okay, iktikaf saya, saya tadi ha, ya. Rasulullah SAW melazimi iktikaf Terima 10 mantar akhir Yang ni saya sebut tadi sifat puasa Rasulullah tadi ya. Nabi SAW bila masuk 10 terakhir Dia melazimkan diri dengan beriktikaf Adalah Rasulullah beriktikaf pada 10 hari terakhir Pada bulan Ramadhan ya, Siapa yang rumah dekat masjid surau pergilah ya. hmm, Persiapkan dirimu dengan Ramadhan Tak apalah okay. Ha, dan bila kita hati Hati ini perasaan kita Gembira ke tidak Ada ilmu insya Allah Dan kita ada persiapan dari segi fizikal dan mental kita ha, Yang ni Tuan-tuan boleh baca lah ya ha, Yang ni benda-benda yang Uh, biasalah tuan-tuan ya. Persoalan ini adalah sebenarnya saya pun uh, tak bahasan Ini ada beberapa persoalan yang yang lazim yang lama. Yang sekarang ni mungkin uh, persoalan berkaitan dengan apa uh, apa ni ha hemodialisis batal ketidak kan. Uh, apa lagi cara cucuk batal ketidak kan. soalan-soalan uh, yang yang dah yang yang, yang lah Cerita korang hidung tak ada lagi dah ya. Uh. Ada lagi ke? tak ada. Ha. kau hidung tak ada lagi ya. Okey. Kalau budak-budak yang tanya tu tu normal. Kalau budak-budak yang tanya, kalau siapa kaum ibu, kaum ayah, kalau anak anak tanya jawablah ya. Ha. ayah kau hidung batal puasa ke tidak? Ha. jawablah. Nak jawab apa? Ah, ha. ha. ah, ha. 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 macam mana? Ha. Ah, cakap sini ya. Tak batal ya itu tak batal. Kalau nampak dah tergantung-gantung gitu, buang je lah. Ay Allah. Okay. Kita pun tak tak mampu nak tengok buang je lah. Ya. Yang, yang batal apa yang batal? Yang batal, kodik lepas tu? Nah. Kodik bentuk telan batal. Ya. Iya Allah. Okey, Tak pernah buat lah. Ya. Orang lapar pun tak, tak nak begitu. Ya. Okey. Tuan-tuan boleh tengok dalam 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 uh, website apa ni Mesti Wilayah Persekutuan boleh guna dan juga website Jakim. Ada persoalan puasa kategori yang boleh kita tengok ya. kadang-kadang ha, yang ni yang perkara makro ya yang kadang-kadang boleh menghilangkan pahala puasa kita. Puasa sah tapi pahala kuranglah. Habis hilang puasa kita ya. Ha. Okey. Sabda Rasulullah SAW, sesiapa yang berpuasa bulan Ramadhan dengan penuh keimanan Man qama Ramadhana imanan wahtisaban gufira lahu ma taqadda mimin zambih Sesiapa yang berpuasa dalam bulan Ramadhan dengan penuh keimanan, dengan penuh keimanan dan pengharapan Nescaya Allah akan mengampuni dosa-dosa yang telah lalu Ada ulama' kata, selagi mana kita tidak melakukan dosa besar Dosa tidak mensyirikkan Allah, selagi itulah dosa kita akan diampunkan Ah, uh, bukan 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 bisa-bisa ya. <laughs> ya. Yeah. Dia selagi kita tak buat dosa yang mensyirikkan Allah selagi itu doa kita akan atau dosa kita akan akan diampunkan. Okey. Terima kasih. Mohon maaf uh, salah silap. Insya-Allah bertemu uh, di masa lain di lain ketika. Uh, selamat meneruskan ibadah Ramadan dengan penuh ketaatan dan ketakwaan. Uh, selamat menempuh Uh, cabaran ataupun kita katakan sebagai perjalanan Ramadan yang masih panjang ini kita doa pada Allah mudah-mudahan kita diberikan kesihatan oleh Allah Subhanahu wa taala kita doa sikit ya auzubillahi minasyaitonirrajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا حامل حمدا شاكرين حمدا يوافي <applause> نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم سلمنا لرمضان اللهم سلمنا لرمضان اللهم سلمنا لرمضان يا الله يا تهان كامي تهان يا مها بنغمبون لجي مها يا ام بنكالاس kami يا الله ام بنكالاس ايبو kami ya Allah ampunkanlah dosa guru-guru kami ya Allah ampunkanlah dosa ahli keluarga kami ya Allah ampunkanlah dosa sahabat handai kami ya Allah ampunkanlah dosa seluruh muslimin dan muslimat yang telah hidup maupun yang telah meninggal dunia ya Allah ya Allah ya Tuhan kami ya Allah Ramadan yang kami kecapi ini ya Allah kau berikan kekuatan kepada kami ya Allah untuk menghadapi Ramadan ini dengan penuh keimanan dan ketakwaan ya Allah ya Allah ya Tuhan kami gunakanlah kami kemudian untuk menjalankan ibadahmu ya Allah untuk kami rapat kepadamu ya Allah untuk kami menghadap kepada ya Allah Allah ya Tuhan kami pada bulan yang penuh barakah ini ya Allah Kepemudahkan urusan kami ya Allah kekurniakan kesihatan kepada kami ya Allah kekurniakanlah keberkatan kepada kehidupan kami ya Allah ya Allah ya Tuhan kami pada bulan Ramadan yang barakah ini ya Allah pertemukanlah kami dengan malam Al-Qadarmu ya Allah ya Allah ya Tuhan kami pada bulan yang penuh keberkatan ini ya Allah kau tingkatkanlah segala amal kami ya Allah kekurniakanlah pahala kepada segala amal kami dengan sebanyak-banyaknya ya Allah ya Allah Tuhan kami kami tidak mahu menjadi hamba-Mu hamba yang taat kepada perintah-Mu ya Allah jadi seluruh ahli keluarga kami keluarga yang taat kepada perintah-Mu ya Allah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minna wa minkum minna wa minkum taqabbal بل يا كريم